Sampai bila negeri Johor nak jadi pengemis? Because Johor, it does not belong to Malaysia. We are partners. So you have to start treating us like partners. Apa yang saya akan cakap pada hari ini, orang kata boleh kata kuat hangat lah. Tapi ia melibatkan kepentingan, agenda dengan what does the state benefit. Saya bagi contoh. Sampai bila negeri Johor nak jadi pengemis? Betul juga. Sampai bila negeri Johor nak jadi pengemis? The system dalam federal government daripada dulu sampai sekarang kena berubah. Setuju. Because Johor is not, it does not belong to Malaysia. We are partners. So you have to start treating us like partners. Takkanlah contoh saya terpaksa bersuara berkenaan dengan hospital. 6 tahun saya bersuara pasal hospital, barulah nampak bayang hospital di Pasir Gudang yang baru dan Sultanah Aminah nombor 2. Tetapi benda tu makan 6 tahun untuk saya konsisten menyampaikan hasrat tu kepada Kerajaan Persekutuan. Apa kekangan dia sebenarnya, Tunku? This is why. Kalau bagi pandangan saya, pada masa akan datang, dengan budi bicara ataupun kalau kita boleh cakap dengan kerajaan federal, at least biarlah 20% ataupun 30% cukai negeri duduk di bumi Johor. Setuju. Kita bagi 100% kepada federal government, 48 bilion ataupun 49 bilion satu tahun. Dia pulangkan balik kepada kita 1.4 bilion. Macam mana nak jaga semua rakyat dengan 1.4 bilion? Dengan jalan raya yang tak begitu bagus, kekurangan hospital, sistem pendidikan. Sampai bila nak macam ni? Sejuk. Betul? Betul. Contoh bajet. Bajet untuk membetulkan sekolah. Daripada tahun 2021 sampai hari ini tak siap. Syarikat diberikan kepada syarikat-syarikat yang bukan syarikat Johor pun. Syarikat luar? Syarikat luar. Oh. So, bagi pandangan saya, pada masa akan datang, apabila kita nak betulkan sekolah ke apa, biarlah kerajaan Johor yang membuat keputusan nak bagi kepada mana-mana syarikat. Biar kerajaan Johor yang jaga kepentingan negeri. Kerana orang di Putrajaya ataupun orang di luar negeri Johor tak faham sentimen negeri Johor. Apa keperluan kita? So, saya nak tengok yang membangunkan negeri ini, biarlah anak-anak Johor. Saya bagi contoh kepada semua orang Johor. Awak tengok negeri Sarawak hari ini. Macam-macam bagian dia dapat daripada kerajaan federal. Pasal apa? Pertama sekali, saya kena minta maaf dengan Datuk Menteri. Saya kena minta maaf dengan ahli-ahli politik daripada mana-mana parti. Kerana dekat Sarawak, yang berkuasa adalah parti Sarawak sendiri. Betul? Betul. Di Johor, ada PKR, ada DAP, ada UMNO, ada PAS, macam-macam. Kenapa awak tak buat gabungan bangsa Johor je? Awak ni kena gini-gini. Setuju tak setuju? That's the best way. Apabila awak bergabung, apabila awak bersatu, suara anda federal tidak boleh lagi pekakkan telinga. Because you be the kingmaker, betul? Betul. Bukannya kita nak buat rusuhan, bukannya kita nak buat, kita nak melawan dengan kerajaan ataupun nak menjatuhkan mana-mana parti politik. Tidak. Cuma kita nak negeri Johor ni, we want our rights. Kita nak keperluan kita. So kita tak nak lagi, itu yang saya cakap. Sampai bila negeri Johor ni nak jadi pengemis? Benda diberikan bila nak election. Lepas habis election, semua pekak telinga. Bilang. Sampai bila?